Halal Fiesta Malaysia Halfest 2019 yang akan berlangsung pada 4 hingga 8 September depan menyasarkan nilai jualan RM70 juta. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Mujahid Yusof Rau berkata Halfest 2019 dijangka mampu menarik hingga 90,000 pengunjung dalam tempoh 5 hari penganjuran ekspo tersebut di Pusat Pameran Mines Seri Kembangan. So I think this is an opportunity kepada seluruh usahawan-usahawan lokal bagi mereka menjadikan platform Halfest ini untuk memperkembangkan perniagaan mereka. Halfest 2019 merupakan satu inisiatif yang menonjolkan usaha sama JAKIM dan MAUIB dalam mengetengahkan usahawan golongan asnaf. Ia mempromosikan budaya halal dengan memberikan pendedahan lebih terperinci mengenai produk dan perkhidmatan pensijilan halal. Halfest 2019 dijangka menerima penyertaan lebih 450 usahawan yang bakal memenuhi lebih 500 ruang pameran. Ia bakal dilancarkan oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Beliau ditemui media selepas merasmikan Majlis Halal Fiesta Malaysia 2019 di Putrajaya. Seramai 30 orang hadir pada majlis berkenaan, antaranya Ketua Pengarah JAKIM Datuk Muhammad Nordin Ibrahim.